أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Hari ini kita dah masuk 10 Ramadan 1441 Hijriah bersamaan dengan 3 Mei 2020. InsyaAllah perkongsian pada hari ini dalam kitab Bidayatul Hidayah berhubung tentang kalam. Kita kadang-kadang tidak sedari berpunca daripada percakapan kita yang menyebabkan setiap amalan kita sia-sia. Sebab itu Al-Imam Ghazali selalu berpesan dengan kata-kata man kasura kalamuhu kasura malamuhu. Man kasura kalamuhu kasura malamuhu. Kata-kata ini supaya kita beringat. Banyak bercakap, banyak salah. Jadi kita kena ingat. Dalam hadis, kita kena jaga akan lidah kita. Hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan dari sanadnya Abu Hurairah radhiyallahu an, supaya kita menjaga lidah kita, bercakap, bertutur. Sebab itulah kena sopan dalam ibadah supaya kita tidak rugi. Apa yang dinyatakan dalam hadis ini? Innar rajula la yatakallamu bil kalimata liyudhika biha ashabah fayahwi biha fi qa'ri jahannama sab'ina gharifah. Sesungguhnya seseorang itu terkadang-kadang bercakap dengan satu percakapan dengan tujuan supaya orang lain menjadi tertawa, suka. Ya tak? Tertawa, suka padanya. Menyebabkan orang seronok. Cakapnya itu membawa jadi orang ketawa, lawak. Maka Allah SWT apabila kita bercakap perkara-perkara demikian menyebabkan kita akan dilemparkan ke dalam api neraka selama 70 tahun. Walauzubillah. Sebab itu kena jaga kita, biarlah jadi orang yang kurang bercakap. Kerana kita banyak bercakap, takut kita menjadi sesuatu perkara yang tidak diingini oleh orang ataupun orang lebih hayal dengan kata-kata kita. Ya. Ada peristiwa berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW. Ada seorang Islam ataupun tentera Islam yang gugur dalam medan perang syahid. Berjuang, lalu kalau perang syahid itu masuk dalam surga. Dia mengatakan, untungnya dia tu perang dalam jihad fisabilillah, dalam perang dia gugur. Ada yang mengatakan demikian. Untung sangat orang ini. Dia telah berhasil mendapatkan syurga Allah. Lalu baginda mendengar ucapan sahabat tadi. Baginda Rasulullah SAW bersabda, belum tentu dia lagi masuk dalam syurga kerana boleh jadi ia pernah bercakap perkara-perkara yang tidak berfaedah. Jadi kena jaga lidah kita. Lidah ni jangan bisa, ya Allah. Kadang-kadang perkara-perkara yang tidak berfaedah ataupun kerana kedekut, bakhil dengan harta Allah kurniakan. Oleh kerana itu, jagalah lidah kamu daripada berkata
sesuatu yang tidak memberi manfaat. Apa dia? Ada 8 perkara yang menyebabkan kita ini masuk dalam neraka Allah. Apa dipanggilkan istilahnya munafikun. Ya. Pertamanya ia berbohong. Cakap suka temberang, bohong. Cerita-cerita yang bohong, tak ada diadakan. Sembang-sembang dengan kawan, cerita dengan si bohong, dengan anak-anak bohong. Itu pun juga akan dicatat oleh Allah SWT. Maka janganlah engkau berbohong, sama ada bersungguh-sungguh atau bergurau senda. Janganlah engkau biasakan dirimu berbohong dalam bergurau ataupun bercakap. Sebab ini boleh mendatangkan jadi kebiasaan kepada kamu. Kamu berbohong. Perkara-perkara itu menyebabkan Allah murka. Ya, berbohong. Yang keduanya dinamakan berjanji. Ya, berjanji ni kadang orang tunggu. Janji ni orang tunggu. Umpama contoh, kita nak menjadi pemimpin, kita janji macam-macam kita janji. Nah, jangan kita bawakan semua pengganda kena kembali perkataan insya-Allah. Tak salah. Insya-Allah kalau aku berjaya, aku memimpin, insya-Allah aku akan cuba melaksanakan. Ini janji. Sebab kita akan dicatat oleh Allah SWT setiap apa yang kita lakukan. Itu menyalahi janji-janji kita. Khawatir. Ya. Maka janganlah sekali-kali engkau berjanji lalu engkau menyalahi akan janji tersebut. Sebaik-baik biarlah engkau banyak berbuat baik walaupun kamu tak keluar janji. Ya. Walaupun kita tak janji, tapi kita tetap buat baik. Jikalau kita berjanji, kita terpaksa membuat. Kalau kita insya-Allah. Sebab inilah ajaran baginda Rasulullah SAW. Ya, supaya kita tidak melakukan janji. Sebab ini adalah sebahagian tanda orang munafik. Orang berjanji tapi tak laksanakan. Orang yang rendah akhlaknya. Ada dia dinyatakan oleh baginda Rasulullah SAW. Sifat-sifat ini. Sifat orang munafik. Apa dia? Salasatun man kunna fihi fahuwa munafikun wa in shama wa shalah. Man iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa izan tumina khana. Ini jelaskan. 3 perkara apabila ada pada seseorang itu, ia adalah orang yang munafik. Apa dia? Pertama, munafik amal. Bukan munafik akidah. Tak. Dia tidak dia bertuhankan Allah juga. Tapi munafik amal. Walaupun ia berpuasa, kaki puasa, ahli sembahyang, berjamaah rajin. Ya. Ialah orang yang apabila berbicara ia selalu suka menyalahi apa yang dikata. Istilah perkataan sekarang, cakap tak serupa bikin. Cakap tak serupa bikin. Ya, ini ya. Kita khawatir. Kita janganlah dalam WhatsApp kita cakap tapi kita tak bikin. Tak buat. Jadi kita biarlah kita orang yang menilai, Allah yang menilai, yalah. Yang kita buat sesuatu yang menyebabkan orang ada harapan untuk kita tapi kita tak juga melaksanakan. Yang ketiganya kata Imam Ghazali yang boleh iaitu perkara yang ketiga dia mengumpat. Dosa mengumpat adalah lebih berat daripada 30 kali berzina. Astagfirullahaladzim. Walauzubillah.
seperti yang disebutkan di dalam sebuah hadis. Dan yang dimaksudkan dengan akibat atau mengumpat ialah bahawa engkau mengatakan apa perkara yang ada pada seseorang. Jikalau ia mendengar perkara itu, tentunya dia marah dan benci pada engkau. Ni umpat. Kita kata orang tu, kata orang ni. Kalau dia dengar, mesti dia tak suka. Maka sekiranya dia umpat, tak suka. Dan jauhilah daripada suka menyindir. Mengumpat, menyindir. Ya, ni perkara yang kita khawatiri. Ya. Kalau kita berlaku, jadi kita cepat-cepat bertobat. Kemudian yang keempat, kata Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah ini. Yang keempat ialah berdebat, suka bertengkar. Sikit-sikit nak gaduh, sikit-sikit nak gaduh. Tengkar je. Ya. Ini takut kita jadi orang yang begitu. Kita jadi orang bertengkar, selisih faham. Ya. Takut. Kita boleh menyebabkan orang lain murka kepada kita. Berdebat, bergaduh. Ini yang keempat. Ya. Apa dinyatakan ini? Sesuatu yang kita buat yang Allah tidak izinkan. Bertengkar, mengumpat. Perkara-perkara ini adalah menyakiti hati orang lain. Dipercakapi, ya, terkadang sampai kepada peringkat tuduh menuduh, sentuh menyentuh peribadi orang dalam pertahanan dan pertengkaran. Inilah biasanya akan berlaku. Ya, mengaibkan akan orang lain. Ini umpat. Dia berdebat, berkelahi. Sebab itulah kita sentiasa ke muhasabah diri. Ini menyebabkan amalan kita dalam Ramadan inilah kecewa kita. Kita puasa tapi kecewa. Sebab inilah dalam keadaan suasana sekarang ini, kita sedarilah diri kita sama-sama. Saya pun begitu juga. Ya, khawatir kita melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan amalan kita masuk yang ke-10 hari kita Ramadan itu lagu. Tidak memberi apa-apa pendapat, ilmu, pengetahuan. Ialah kita kena diam, uskut, ya, banyakkan diam, banyakkan membaca Al-Quran dan lainnya. Baik, inilah sangat penting, ya, dalam kita menjayakan kehidupan kita menghadapi bulan Ramadan yang gemilang ini. Ya, apa dia? Diterangkan dalam hadis ini, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakal mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabadil jannah wa man tarakal mira'a wa huwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannah." Siapa yang sanggup meninggalkan pertengkaran sedangkan ia adalah pihak yang salah, Allah akan membina untuknya sebuah rumah di tepi syurga. Allah Rabbi. Dan barang siapa yang sanggup meninggalkan pertengkaran sedangkan ia adalah pihak yang benar, Allah SWT akan membina untuknya sebuah rumah di tempat yang tinggi di dalam surga. Allah bagi nikmat. Kalau dia bersalah, ngaku je salah, supaya sampai timbul tidak pertengkaran. Kalau dia benar pun ngaku je lah, kita damai je lah, jangan bertengkar. Ini hadis yang sahih. Maka janganlah engkau, ya, tertipu dengan tipu daya syaitan, ya, yang menyebabkan kita jadi orang yang berselisih faham. Itu yang keempat.
Yang kelimanya memuji diri. Ini lagi bahaya. Memuji diri. Akulah paling bagus. Allah Rabbi. Itulah saya pun khawatir. Dalam saya berceramah, dalam saya berkuliah, dalam saya tazkirah, saya insan biasa. Tapi untuk kongsi bersama itu sahaja yang kita boleh. Yang lain tidak, tak tinggi mana pun. Tetapi inilah perkongsian. Mudah-mudahan ya, untuk manfaat diri saya dan untuk siapa yang bersama dengan saya ya dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala ada berfirman dalam suratul Najm ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Mafhumnya, maka janganlah kamu menganggap dirimu tu bersih. Sebenarnya Allah Ta'ala lebih tahu siapakah orang yang lebih bertakwa kepadanya. Ya, kita takwa ni tak boleh cerita kat orang lah. Ya, niat kita apa? Ya, kita ya, niat kita apa? Kalau tapi kita innamal a'malu binniat lah, kita lalu kita katakan hadis yang disusun oleh Imam Nawawi, ya, Imam Nawawi, supaya kita terpulang pada niat kita. Ya. Kalau kita melakukan itu kerana niat untuk memberi nasihat, kita niat untuk memberi saranan, itu tak apa. Ya, orang yang kita kenali, orang yang kita biasa. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan. Jadi itu yang kelima. Yang keenam ini melaknat sesama makhluk. Allah, kita selalu kutuk. Alah, ya. Dengan binatang pun tak boleh. Bukan dengan orang saja, dengan binatang pun boleh. Kita sedap-sedap makan, kucing datang ngaung. Kadang-kadang kucing datang, dia pijak kaki kita. Oh, dia nak minta makan. Kita kutuk dia, kita baling dia. Ya, dia bukan tahu apa, binatang. Ya, kalau kita pun jadi binatang pun macam itu. Ya, tapi kita kena muhasabah. Dia juga makhluk Allah Ta'ala. Ya, kalau kita buat baik, Allah bagi rahmat juga. Tak kira. Kita nampak orang itu, OKU misalnya. Ya, kita peleceh dia. Ya, jadi kita jangan melaknat, merendahkan makhluk. Semuanya ada daripada Allah Ta'ala. Semuanya datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadilah kita, engkau melaknat sesuatu daripada makhluk Allah, samalah ada binatang ataupun manusia. Dan janganlah engkau hukumkan secara pasti ke atas seseorang itu atau ahli kiblat seumpama Muslim bahawa ia menjadi kafir. Kutuk mengutuk, kafir mengkafir. Ini yang tak boleh. Ya, kita. Sebab inilah yang menyebabkan ya budaya kita menjadi rosak. Ya. Rasulullah suruh kita ikhwatul hasanah, perhubungan kita. Jadi inilah untuk menjaga amalan kita di dalam bulan Ramadan ini. Moga-moga Ramadan ini diterima oleh Allah Ta'ala dengan amalan-amalan yang berkebajikan. Yang ketujuh, mendoakan celaka bagi orang lain. Oh, simpulan ni, kita naik kereta kadang-kadang. Ya, kita naik kereta tiba-tiba orang tu potong. Bila potong celaka kau. Ataupun orang tu impit kita, kurang ajar kau. Kita istighfar, astagfirullahaladzim. Mungkin kena kita cakap, mungkin dia nak, mungkin ada masalah, mungkin dia ada urusan yang penting. Dia nak, jangan kita kutuk dia. Ni yang ketujuh, iaitu mendoakan celaka bagi orang Islam, terutama lagi orang Islam saudara kita. Kita jaga lidah kita supaya kita mendoakan semua orang-orang yang
Islam itu mendapat rahmat Allah. Sebagaimana Allah memberi doa di dalam surah Ad-Dukhan ayat 12. Doa Allah, Rabbana kshif 'annal 'adaba inna mu'minun. Ya Allah, ya Tuhan kami, lenyapkan, hapuskan azab kepada orang-orang yang beriman. Ini doa kita. Ya. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Doa kita kepada mak bapak. Nah. Doa kita kepada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana, doa kita kepada orang-orang yang beriman kerana saudara. Doa kita kepada orang tak kira melainkan agama tapi kita doakan. Sebab itulah kita kena waspada dalam percakapan kita, dalam doa kita. Ya. Apa yang dijelaskan dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menguatkan tentang doa ini. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadisnya, Innal mazluma la yad'u ala zalimi hatta yukafi'ah summa yakuna lizzalimi qatlun indahu yutalibuhu bihi yaumal qiyamah. Sesungguhnya orang yang terkena zalim itu mendoakan celaka ke atas orang yang menzalimi sehingga suatu kecelakaan akan dibalakkan ke atas orang yang menzalimi itu. Dan celakaan itu melebihi daripada orang yang dizalimi. Allah. Jadi kita jangan menzalimi pada orang lain. Ha? Sebab itu ada istilah apa kata? Man zalamu zulima. Bila orang tu menzalimi kita, datang makhluk lain akan datang lebih teruk menzalimi kita pula. Itulah berbalas. Ya, kalau kita yang kena zalim pula kita, Allah, muka minta pada Allah supaya dengan sabar meminta supaya orang yang menzalimi kita itu mendapat apa? Mendapat hidayah darimu ya Allah. Ini doa kita. Ada seorang yang sangat memaki Al-Hujat nama. Maka berkata kepadanya oleh itu seorang ulama, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala akan menyiksa orang yang memaki Al-Hujat dengan lidahnya seperti halnya Allah Ta'ala akan menyiksa Al-Hujat kerana zalimnya kepada orang lain. Allah akan datangkan bala. Allah akan datangkan. Kenapa kezaliman? Ya, pasti. Kita menzalimi orang lain, pasti akan datang kezaliman untuk kita pula. Ya, kita baru rasa. Tak? Bagaimana kezaliman Fir'aun? Kita ambil contoh yang telah lalu. Fir'aun, dia ngaku dirinya kaya, ngaku dirinya Tuhan. Setiap orang, rakyatnya, ya, dizalimi dengan kekerasan. Apa yang dia hendak kena buat, tak buat, bunuh. Ini berlaku. Apa jadi Allah letakkan Fir'aun hari ini? Mana ada orang mati ada pasport? Fir'aun aja yang ada pasport. Dibawa ke sana jadi iklan. Bawa sini jadi iklan. Iklan kebaikan tak apa. Iklan kejahatan, kesombongan ni Fir'aun. Ya. Berlaku di zaman Nabi Musa AS. Ini berlaku di zaman Nabi, baginda Nabi Musa AS. Fir'aun. Cuba. Kezaliman. Ngaku dirinya Tuhan. Ya tak? Teruk-teruk syaitan pun. Tak ngaku diri Tuhan. Dia takut dengan Allah. Ini dia ngaku Tuhan. Allah Rabbi. Hebatnya Fir'aun. Apa jadi hari ini? Fir'aun jadikan tuntunan sifat-sifat yang buruk pada hari ini. Sehingga kan diadakan pasport di ke mana pun. Ini Fir'aun. Dibawa ke museum sana. Bawa museum sini. Ya. Tu. Ini berlaku. Sebab itulah ulama mengatakan
Setiap seorang yang telah menzalimi orang lain, Allah akan datangkan pula kezaliman baginya. Akhirnya yang ke-8. Sifat-sifat yang menyebabkan pahala kita sembahyang ditolak, sebab puasa kita ditolak, amal jariah kita ditolak, semua ditolak oleh Allah Ta'ala. Ada 8 perkara tadi. Yang ke-8-nya bergurau, mengolok-olok, mengejek orang lain. Orang tu dah jalannya memanglah timpang, diguraukan. Kamu boleh masuk sukan nanti, lari tempang. Apa rasa hati orang yang okey tu? Marah. Tak? Kecil hati, tapi tak boleh nak lawan. Ya tak? Tak boleh nak lawan. Sebab itu kita kena waspada. Ya, sama apa, kena kita waspada. Jangan kita mengatakan buruk-buruk yang baik kepada dia. Engkau memelihara lidahmu daripada mengolok-olok orang lain, mengejek-ngejek orang lain, sama ada dalam bentuk percakapan atau bersindiran, ataupun bentuk ejekan perbuatan. Ya tak? Sehingga menghilangkan rasa muka seorang itu jadi marah, gerun, dan terkadang membawa kepada rasa jauh hati, terkilan. Ya tak? Alah. Kalau kamu jadi pemimpin, apa ni jadi? Misalnya contoh, jangan sampai begitu. Ya. Semuanya rezeki yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Seorang itu boleh naik, seorang ni boleh, semua ditentukan oleh Allah. Itu namanya yang terlalu saya mengatakan berhubung tentang qada. Qada ini boleh berubah bila Allah izinkan. Daripada dulunya, ya, seorang yang susah boleh jadi orang senang. Orang senang boleh jadi susah. Apa sebabnya? Sebab perlakuan itu kerana ada asbabnya. Bila Allah mengizinkan, maka berjayalah. Allah tidak mengizinkan, maka akan terbaliklah dia. Ini kena kembali kepada Allah. Kena yakin. Musibah hari ini pun, kita kena kembali kepada Allah. Bulatkan hati. Allah lah yang boleh membantu kita. Yang lenyapkan segalanya. Semuanya adalah dalam qibdatullah, dalam ilmu tauhid, genggaman Allah. Dijelaskan oleh Allah ya, dalam firman-Nya. Dalam surah Al-Furqan ayat 72. Wa iza marru bil lagwi marru kirama. Ya. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mafhumnya, dan apabila mereka melalui dengan perkara yang sia-sia, mereka akan lalu dengan menjaga kehormatan diri. Inilah yang 8 perkara yang merupakan penyakit lidah yang besar. Ya, tidak ada dapat menolong engkau dalam menjaga lidahmu kecuali hanya azamlah Allah SWT mengkasihkan akan dikau, melazimkan diam, dan hendaklah engkau bergaul dan bercakap sekadar keperluan sahaja. Inilah perkongsian kita pada pagi ini. Kita kena jaga apa pesanan Al-Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Yang baik itu semua daripada Allah, supaya kita jaga percakapan kita. Jangan jangan sampai kita lupa. Ada 8 perkara yang menyebabkan kita jadi orang yang dibenci oleh Allah. Pertamanya, berbohong. Keduanya, berjanji tak betul. Keempatnya, mengumpat. Ketiganya, mengumpat. Keempatnya, bertengkar sesama sendiri atau berdebat. Kelimanya, memuji diri. Rasa hebat diri, memuji diri. Ya. Yang keenamnya, mendoakan celaka pada orang lain atau binatang.
Yang ketujuhnya melaknat makhluk Allah. Yang ke-8-nya mengolok-olok orang lain, mengejek-ngejek orang lain. Jadi itulah perkongsian kita. Mudah-mudahan kita muhasabah diri, termasuk saya juga. Yang baik semua daripada Allah, mana kekurangan saya memohon maghfirah Allah Ta'ala. Ya, hadis hari ini, pagi ini sebagai satu pedoman kita bersama. Yang baik daripada Allah, mana kekurangan saya memohon maghfirah Allah. Aku liqauli hadza astaghfirullahalazim wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.